What's up, gang? Welcome back to my channel. Hari ini saya nak ajar korang 5 tips untuk pro Melela. Yang pertama, sentiasa bangun di awal pagi. Kena bangun awal tau. Yang kedua, mestilah menghormati orang tua, terutama sekali mak ayah. Yang ketiga, banyakkan makan kismis minda, geng, agar korang tak mudah lupa. Yang keempat, yang kelima ni saya dah lupa. The enemy is banned. I am the power of light incarnate. Woi. Ini aku real lah. The enemy is banning. Dah aku memang real. Time to drop the to me. Your team is banning. Yelah. Takkan aku nak terkena tampal Layla kat muka aku. Payo sikit match Layla. Tak nak. Nanti jadi first pick. Please pick a hero. 1000 worlds. Where there is light. Oi, request. Betul-betul lah request. Your team is aku request lah. Memang akulah. Aduh. What's your command? Ada Gushen Kagura. Memang Layla Winter lah jawabnya. Your team. Belum main dah mantap. Aduh, pening aku. Aku jaga kau. Terima kasih. Satu, dua, tiga. Abang jahat, aku tu cinta berat. Sini dong dekat-dekat, ku pegang erat-erat. Asal aku nyanyi lagu ni eh. Dah, main fokus game. Ni kita balas dulu. Nak win boleh langkah banyak Layla dulu, baru boleh menang. Tengok tu, ramai bawah ni. Hati-hati tau Estes. Kita safety je, geng. Item nanti kita beli. Tigreal. Okay. The best aspirant is right in front of you. Mana enemy ni? Follow me. There's no time for fear now. Estes, jangan pan sangat. Kena tolak tiga nanti lah. Santai. Diorang ada armor turtle. Sudah 2 minit. Kita masih belum ada item. I'm just walking around. I don't want to join them. Go Fanny. Nice. Ada cushion. Ha.
dia retry kan. Wait, wait, tolong. Fuh, selamat gila. Sabar, sabar. Tigreal tak ada flicker, tak ada ulti. Okey, okey, ada Kagura. Kita main slave je dulu. Okey. Loi pun datang membantu. Okey, okey. Musuh dah ke belakang. Relax. Kita tunggu Winter habis cooldown. By the way, cushionnya ke atas. Penny pergi ambil buff. Nice, Penny pergi ambil buff. Boleh turtle sekali tu, Fanny. Thank you. Tapi Tigreal dah jaga depan lah. Susah lah Fanny nak tolong. Tigreal lah standby. Estes. Okey, okey, purify. Ah, jom jom kita turtle. Tak nak ah. Takut. Kita clear dulu. Sabar, sabar. Okey, jom war. Hai. Dah habis. Jom, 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 jom. Clean seorang je ni. Ah, bad, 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 bad. Ada Kagura. Bosannya. Kita kena main safe terus. Ini semua sebab Tigreal. Estes, Estes. Estes, Estes. Go Fanny. Killingnya. Mantap. Killing boss. Kita dapatkan Berserker Fury. Nice buddy. Kita dah boleh push bawah. Jom jom Estes. Ah, tak apalah. Esok kita push bawah eh. Bau tembak sikit tower sekampung datang. Tapi tak apa. Kita cuba lagi. Jom jom. Ah, bunuhlah dia. Mantap. Ya, ya, ya. Kita clear lane dulu. Weh Fanny, Estes suruh turtle. Okey, kembali ke bawah. Ayolah, kita pergi tempat lain pula. Clear tengah. Lepas tu kita ke bawah balik. I told you my secret place
just on a whim. It doesn't mean anything. Siap bercekus ni nak beli apa eh? Scarlet Phantom lah. Nanti kita kuatkan life steal. I'm just walking around. Don't want to join them. Kau nak lari mana? Okey, dia dah flicker. Nantilah kita pergi tengah. My apologies. It took me ages to perfect my battle suit. Stunning, right? Ada sesiapa order cikgu online? Siap membacot tu. Eh, game ni kalau aku menang, aku skinshot depan muka kau lah. And cepat eh. Baik. Okay. Kita dah start sakit dah ni. Kalau ada war, kita terus bantai je ni, geng. Itu conceal. Ah! Okay, tempat winter. Flicker. Mantap. Weh! Mana hati kau pakai flicker juga? Weh, Martis. Ada orang kill salam. Dia kat dia tak puas hati lah mati dalam tower. Jom kita load. Okey, mantap. Fanny minta buff ya. Thank you. Okey, beli hot claws. Kita pula ada item life steal lagi. Asyik makan healing dari Esther je. Ada orang call. Itu pasti si Martis yang call. Korang pergi je bawah. Aku fokus tengah. Nak ikut. Tembak. Hati-hati bos Kagura. Weh, back. Okey. Tak berani dia. Jom. Enemy ke atas. Rasa-rasa eh. Bila kita boleh war eh. Lama ni kita farming tadi. Nak merasa juga dapat menembak. Tak apalah. Kita tunggu lot. Musuh tak nak keluar. Oi, badang. Aduh, ada lot ni. Macam mana ni? Alamak, dah war. Eh, menang lah kita war. Cushion. Aduh, tak dapat kill. Hai, Martis. Bye-bye. Jom, kita load. Nice. Kasut kita jual. Beli Malefit Raw. Jom. Lock dah masuk. Awal ulti Alters. Tapi tak apa. Kita tembak.
Alamak, dah kena sedut. Alhamdulillah, masih selamat. Mampus kau. Relax. Kita ada winter. Nice game, boss. Sorry enemy. Nanti ban lain lah ya.